Langkah proaktif jawatankuasa kira-kira wang negara PSC menaikkan had tunggakan cukai bagi sekatan perjalanan ke luar negara disambut baik. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyatakan pelaksanaan itu dapat meringankan beban rakyat khususnya kepada mereka yang perlu menjalankan urusan penting di luar negara. Oleh yang demikian, langkah yang dicadangkan oleh PSC ini adalah merupakan satu langkah yang amat dialu-alukan dan saya akan memantau supaya pelaksanaannya jika dipersetujui di peringkat dasar untuk digunapakai dalam tempoh sesegera yang mungkin. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid juga akan mengarahkan Ketua Pengarah Imigresen Malaysia untuk mengimplementasikan langkah berkenaan di semua kaunter seluruh negara selepas keputusan operasional diperoleh. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Kelab Usahawan Sahabat Amanah Ikhtiar Bagan Datuk, Kusabda di Pekan Bagan Datuk.